dia kita nak supaya kualiti filem di Malaysia ni dapat ditingkatkan melalui filem-filem yang berkaitan dengan kenegaraan, ya. Yeah. Contohnya macam filem The Journey, ya, yeah, dan begitu juga dengan filem-filem yang berkaitan dengan pertembungan budaya yang boleh diketengahkan ke peringkat antarabangsa. Saya rasa ramai di kalangan masyarakat di luar ingin mengetahui apakah sebenarnya yang wujud di Malaysia ini. Daripada filem kita dapat menonjolkan identiti Malaysia kepada dunia luar. Bagaimana contohnya filem yang akan kita lihat pada hari ini, ianya adalah merupakan filem yang merupakan pertemuan budaya antara Malaysia dengan negara barat, dan kita dapat merasakan bahawa dengan adanya pertemuan seumpama itu akan dapat memberikan peluang kepada negara-negara barat melihat budaya kita sendiri melalui penggambaran, lokasi penggambaran dan sebagainya. Begitu juga dengan cara kehidupan di Malaysia untuk diketengahkan di peringkat antarabangsa. Saya rasa banyak perkara-perkara yang wujud di negara kita ini memang mempunyai nilai untuk diketengahkan di peringkat antarabangsa, dan melalui filem lah, ya, melalui filem yang merupakan medium yang paling baiklah untuk kita membawa budaya kita ini, khususnya budaya Malaysia, ya, sebuah negara yang multiracial, berbilang kaum di dalamnya, dan dengan cara hidup kita multiracial di negara ini, dan daripada situ kita dapat membawa corak kehidupan negara kita ke dunia luar. Dan banyak negara-negara lain yang dapat melihat, ya, bagaimana negara kita sejak daripada merdeka lagi dalam keadaan hidup dalam berbilang kaum dapat hidup secara harmoni, ya, dengan berdasarkan perlembagaan yang telah pun termaktub sebelum ini, ya, perlembagaan persekutuan yang telah pun termaktub. Jadi saya rasa melalui filem kita dapat mengetengahkan budaya-budaya yang ada di Malaysia ini, budaya berbilang kaum, ya, yang kita panggil sebagai pertembungan antara budaya, ya, yang kita dapat kita rangkumkan, kita satukan di dalam satu masyarakat majmuk di negara kita ini. FINAS sentiasa berusaha untuk mengetengahkan filem-filem kenegaraan dan juga filem-filem yang dapat mewujudkan suasana lebih harmoni di kalangan masyarakat. Yeah. Kita menggalakkan supaya filem-filem yang disertai ataupun dibintangi oleh artis-artis daripada berbilang kaum, contohnya macam Ola Bola, ya, di mana semua kaum berlakon di dalam filem itu dan dapat menunjukkan bahawa mereka dapat hidup dalam suasana harmoni. Dan FINAS sudah pastinya, sebagaimana biasa kita tahu, kita mempunyai geran dana untuk membantu filem-filem yang kita fikirkan boleh menonjolkan identiti Malaysia, ya, bukan sahaja daripada segi sudut kenegaraan tetapi juga daripada segi hubungan kaum yang mesra di kalangan rakyat di seluruh negara kita. Jadi dari segi bantuan itu, sebagaimana biasa, biasanya kita akan memberikan bantuan 40% from the total cost of the film lah. Saya kata kalau film itu diterbitkan dengan kos 1 juta, dan kita boleh mempertimbangkan untuk memberikan 40% daripada jumlah itu, ya, lebih kurang 400,000. Itu kalau 1 juta, dan kita boleh pergi maksima kepada 5 juta. Saya katakan filem itu dia buat dengan kos 10 juta ataupun lebih, maksima yang kita boleh berikan adalah 40% dan maksimanya 5 juta.
Walaubagaimanapun, semua filem-filem ini perlu melalui proses pitching, ya, di mana kita mewujudkan pitching center kita di KL Central. Semua filem-filem yang hendak mendapatkan dana daripada PINAS perlu melalui proses pitching di pitching center, ya, sebagaimana yang kita wujudkan. Okay.